الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد الذي قال في حقه ربه سبحانه وتعالى عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إخوة وأخوات، نلتقي مجددا في نفس الموضوع وهو موضوع علوم القرآن. وموضوعنا اليوم هو أسباب النزول. إذن سأشرح لكم بالتفصيل كل ما يمت بصلة إلى أسباب النزول. Sebab nuzul ayat. Ya. Fal-Quran yatawaqqafu fahmuhu ala ma'rifati sababin nuzul. So the good understanding towards the content of Al-Quran depends on the knowledge of asbabun nuzul. Oke ya ikhwah? Oke, dokter. Ya. Oke, dokter. Ya, nampak slide tak? Tak nampak, Dok. Tak Nampak. Okey. Belum nampak. Tak ada masalah, aku akan nampakkan dia. Izhar. Naam. Nampak tak nampak? Nampak. Okey. nampak. إذن Nampak, dokter. سنتعرف على فوائد معرفة سبب النزول وبعض المصطلحات تتعلق بأسباب النزول مثل قول البعض العبرة بأموم اللفظ. Ini term ya, term yang kita akan nanti pelajari ya. La bi khususi sabab, terminologi. Ta'rif sababin nuzul. The next term ta'addudun nazil was sabab wahid. Next term ta'addudun nazil was sabab. Wasigatu sababin nuzul, the form of sababun nuzul. Ya, hadhihi hiya ba'dul al-muhtawayat allati sanata'arrafu 'alayha fi darsina al-yawm. Ta'rif sababin nuzul. Nampak ya ikhwah? Nampak. Okey, ta'rif sababun nuzul. Huwa ma nazala Qur'anun bi sya'nihi waqta wuqu'ihi ka hadithatin aw su'al. So Al-Quran answer the question. Or Al-Quran reveal to us to solve the problem. Itulah sebab nuzul. Ya. Istijabatan li hadithah.
Ya, satu peristiwa berlaku kemudian turun Al-Quran. Au jawaban li soal. Answer for the question. Tapi yang perlu kalian tahu bahawa tidak semua ayat dalam Al-Quran mempunyai sebab nuzul. Al-ba'du min Al-Quran ma lahu sababun. Wal-haq anna aksarul ayat nazalat ala rasul biduni sabab. Jadi lebih banyak ayat revealed to our prophet, ya, tak ada sebab nuzulnya. Berbanding yang ada sebab nuzulnya. Itu kaedah yang kalian kena hafaz. Jadi kalian kena clear cut bahawa tidak semua ayat ada sebab nuzulnya. Justru lebih banyak ayat yang diturunkan kepada baginda Nabi yang tak punya sebab nuzul. Okey? Okey. Misal lil hadisah. Contoh peristiwa, ya. Allati nasala bisababihal Quran. Contohnya hadithatul ifk. Hal ta'rifuna ya ikhwa ma hiya hadithatul ifk? Allati rama fiha al-munafiqun as-siddiqah binti as-siddiq umma al-mu'minin Aisyah radhiyallahu anha. Ini fitnah tohmahan yang tidak asas yang ditujukan kepada Sayyidina Aisyah, orang munafik ini, ya, bahawa Sayyidah Aisyah telah melakukan perbuatan yang tak betul, ya, macam selingkuh dengan sahabat. Fanazalat ayatun min suratin nar tubri'uha. Turunlah ayat daripada surah An-Nur yang menyucikan Sayyidah Aisyah. Okey? Okey? Itu contoh, ya. So, apa ini, accident happens, then Al-Quran reveal to us to solve the problem at that time, ya. Itu satu case, ya. Contohnya hadisatul ifki. Okay, the second type of sababun nuzul, soal. Ar-Rasul ask, okay, by, jadi Rasul di soal. Soalun yuwajjahu ila Rasul min qibali sahaba atau min ghairihim. Fa idza kana as-su'al min qibali sahaba fa innahu istifsar atau istirsyad atau ta'lim lahum. The Prophet companion sometimes asks the guidance, ya, or asks baginda Nabi something need explanation, ya. So Ar-Rasul, if Ar-Rasul know the answer, he reply direct, ya. Tapi kalau dia tak tahu, dia kena tunggu wahyu turun daripada langit, ya. Contohnya, ya, contoh misla su'al al-istifhar minas sahaba radhiyallahu anhum. Contohnya ini, Anas bin Malik qal al-yahud kanu idza hadat minhum ra'atun akhrajuha minal bait falam yuakiluha. So it is about blood circulation, ya, to the woman, ya. Jadi al-yahud, Jews, ya, if the girl have blood circulation, akhrajuha, they ask her go out from home, don't return until you
sampai engkau bersih daripada haid itu. Macam tu ya. Falam yu'akiluha walam yaribuha walam yujami'uha fil bait. Jadi tak makan bersama dengan perempuan mereka yang lagi haid. Ini orang Yahudi. Tidak minum bersama dengan perempuan mereka di dalam satu rumah lah. Dan tidak juga jima mereka dalam satu rumah. Dia bagi keluar lah. Go out. Macam tu. Kejam betul orang Yahudi ni. Nasib baik kita bukan orang Yahudi. Fasa'ala ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam an-Nabi an dhalik. It is the reason why companions ask our Prophet baginda Nabi. Kita kena buat macam tu ke Rasulullah, macam orang Yahudi buat? Kita kena keluar, kita kena minta keluar kita punya isteri, kita kena minta keluar kita punya anak. Macam mana ya Rasulullah? Farrazul maka na indahum jawab indaiz. Farrasul laisa indahu jawabun lihasa sual indaiz. Lidzalika anzalallahu ta'ala alaihi qawlahu wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Ini dia. Coba tengok ya, bezanya ya. Jadi Rasul diminta untuk menjawab. Katakanlah Muhammad, blood circulation huwa adhan, adalah kotor. Fa'tazilun nisa. You kena jaga jarak lah, macam tu. Keep distancing lah, macam tu ya. Jaga jarak. Jauhkan dirimu ya. Keep yourself away from your wife. Macam tu fil mahid ya. Sampailah ia bersih. Al-Quran tidak mengatakan tahu. Kau kena minta isteri kau keluar macam orang Yahudi minta isteri mereka keluar. Tidak. Isteri tetap di rumah, anak perempuan tetap di rumah. Satu je saja. Jangan melakukan hubungan jima suami isteri dalam masa itu. Ya. Makan minum sama-sama boleh, tak ada masalah pun. Okey. Itu contohnya. Kemudian ta'rif sudah tadi ya, sebabun nuzul. Ini berulang. Ini contoh-contohan lagi ya, contoh lain ya. Su'alus tihza. Sometimes unbelievers ask baginda Nabi not for the sake of answer, but to provoke baginda Nabi. Dia bertanya tu bukan untuk minta jawaban, hanya nak mengejek Nabi, to ridicule our prophet. Macam tu orang musyrik. Contohnya ya, Inna Ubay bin Khalaf atan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi'azmin ha'ilin, dengan tulang yang sudah reput ya, yang sudah hancur. Qad baliya faqala ya Muhammad, oh Muhammad, atarallaha yuhyi hadza ba'da ma qad ramah. Muhammad, wahai Muhammad, apakah engkau melihat, apakah engkau berpandangan Allah akan menghidupkan semula bangkai ini atau pemilik bangkai ini dalam keadaan dalam keadaan tulang belulang? Apakah Allah akan menghidupkan semula pemilik tulang ini dalam keadaan tulang belulangnya sudah reput, sudah hancur? Faqala, coba An-Nabiyyu ma kana yataraddad. Ar-Rasul convinced those unbelievers. Naam, betul. Wa yab'atsuka wa yudkhiluka an-nar. Engkau yang bertanya tu, masa engkau mati nanti, engkau dah hancur, dah dimakan ulat, dah menjadi
tanah, Allah akan membangkitkan engkau semula dan engkau wahai orang kafir akan dijerumuskan masuk ke dalam neraka. Fa'anzalallah. Ini. Jadi Allah Ta'ala menurunkan ayat ini untuk support our baginda Nabi. That your answer is correct, oh our prophet. Mana ayatnya? Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa ila akhir al-ayat. Ini bentuk ayat yang turun disebabkan oleh soalan musuh-musuh Islam kepada Nabi, bertanya bukan untuk mencari jawaban, tapi untuk mengejek atau menghina baginda Nabi atau mencari kelemahan baginda Nabi. Ya. Tariqatu ma'rifati sababin nuzul. Tariqatu ma'rifati sababin nuzul. Laisa lana sabilun li ma'rifati asbabin nuzul siwa an tariqir riwayati was sima'. Jadi we have no choice, okay, to identify sebab nuzul kecuali dengan riwayat dan sima'. Riwayat atau kita mendengarkan langsung, ya, sahabat mendengarkan langsung bahwa daripada baginda Nabi bahwa satu ayat diturunkan dengan sebab-sebab macam ni lah. Okay. Okay. Jadi kalau pernyataan sahabat bahawa satu ayat telah turun dengan sebab dan riwayatnya itu dan jalur sanadnya kuat, maka kita terima. Soalannya macam mana kalau tabi'in yang meriwayatkan bahawa satu ayat turun dengan sebab tertentu, bolehkah kita terima atau tidak? Fa in kana hadha tabi'i min a'immatit tafsir. Kalau tabi itu daripada kalangan imam tafsir, allazina talaqqau anis sahaba, those who learn from companions, itu boleh. Macam Mujahid, muridnya Ibn Abbas, Ikrimah, Sa'id bin Al-Musayyab, Sa'id bin Jubair, itu boleh. Tapi dengan syarat wasahhatir riwayah, ya, jalur sanadnya itu kuku, ya, tidak ada perawi dalam sanad itu yang lemah, itu boleh diterima. Ya, jadi kalian kenal pasti, ya, tidak semua sebab nuzul kita kena terima. Kena ada syarat-syarat macam ni, ya. Okey. Sekarang sigat sababin nuzul. Ini penting. Sigat, the form of sababun nuzul. Sigatu sababin nuzul tanqasimu ila qismain, ya ikhwah. Siga sariha fi sababi. Ini sigat sariha, ya, statement, the clear statement, bahawa ayat ini turun dengan sebab. Kemudian yang kedua, siga muhtamala. Ada masanya sigat itu, statement itu tidak sarih, tidak clear cut. Boleh jadi menunjukkan sebab nuzul, boleh jadi tidak. Macam tu, ya. Jadi dua. Ini contohnya sigat sarih fi sababiyah. Jadi nata'arraf ala anna sigata hadhihi tufid as-sarahata fi sabab nuzul al-ayati kaza wa kaza. Okay, idza kanat as-siga tufhimuna sarahatan anna hadhihi al-ayata nazalat bi sababi kaza wa kaza. Jadi it is easy to identify, ya. Jadi just tengok tu statement. Kalau statement riwayat itu cakap bahawa ayat ini turun dengan sebab-sebab ini, very clear, maknanya itu sigat sarihah. Sigat sarihah. Tapi kalau sigat muhtamalah, dia tidak clear. Dia tidak clear. Boleh saja maknanya kepahaman kita tak langsung memahami bahawa ini statement menunjukkan ayat ini turun dengan sebab ini. Okay.
Sebab boleh saja apa yang dinyatakan sebab dalam statement itu sebenarnya makna kefahaman terhadap makna ayat. Dia bukanlah sebab, hanya kefahaman terhadap makna ayat. Jadi kalian kena hati-hati ya, sebab kalau you baca kitab tafsir, banyak sigat-sigat macam ni, sigat-sigat muhtamalah. Padahal sebenarnya dia bukanlah sebab nuzul, melainkan dia adalah makna. Dia adalah salah satu makna yang terkandung dalam ayat itu ya. Macam tu. Okey, contoh misal as-sigatis sarihah an yaqula as-sahabi radhiyallahu anhu bi lafzin sarih sabab nuzul hadhihi al-ayat kadza. Ini contohnya ya. Jadi seorang sahabat mengatakan sebab nuzul ayat ini adalah ini. Okay? The reason why of this ayah revealed to our prophet this particular event. Contoh macam itulah ya. Au yati bifa ta'kibiyah ba'da dzikril hadisah. Atau dia sebut dulu satu peristiwa. Okay, this event happened, blah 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 blah. Fa nazala, then Allah revealed to our prophet al-ayah. Itu pun juga dikira sebab sarihah. Ada fa selepas kejadian sebelum ayat diturunkan disebutkan ya. Macam tu. Misal as-sighati al-muhtamalah. Ini sigat yang muhtamal ya. Jadi boleh dipahami, boleh menunjukkan sebab nuzul, boleh juga tidak ya. Kaqaulis sahabi, seperti perkataan ahsibu. Ahsibu ini dalam bahasa Inggerisnya I think. Iyalah, aku kira, aku duga, aku faham. Ya, berarti dia tak clear kan? Ahsib hadhihi al-ayatan nasalat fi katha. I think this ayah reveal in this event. Macam itulah. Itu contohnya ya. Jadi mudah je. Jadi daripada statement perawi itu kita boleh capture sama ada riwayat itu sigat riwayat itu sarihah menyatakan sebab nuzul atau muhtamalah ya. Okey ya ikhwah. Sekarang kita masuk kepada term-term. Ini agak sukar sikit ya, sebab dia melibatkan istilah dan kefahaman ya. Okey, al-ibra bi umumil lafz la bi khususis sabab. Ya, jadi macam ni, ada ayat turun untuk menjawab satu peristiwa yang berlaku ya. Jadi satu sebab khas, ada satu peristiwa berlaku kemudian ayat turun. Tapi itu ayat yang turun secara secara tekstual ya, makna tekstual ayat ini seolah-olahnya ianya turun bukan untuk menjawab peristiwa itu. Bahkan ayat itu isi kandungannya maknanya bersifat am, menyeluruh, bukan hanya untuk menjawab peristiwa itu ya. Ia boleh digunakan pakai untuk menjawab peristiwa lain. Macam tu ya. Jadi al-ibratu bi umumil lafz la bi khususis sabab. Mana contoh? Ada contohnya ke? Ini banyak sebenarnya ya. Macam aku bagi contoh lah tadi ya. Contoh lah. Macam tadi lah yang tadi kita sebutkan yang mengenai blood circulation itulah. Jadi sahabat bertanya kan, macam mana bukan. Tak apa, nanti kita tengok di sini ya. Tengok, saya rasa ada nanti contoh-contoh yang agak lebih tepat dan lebih dekat untuk memberikan kepahaman kepada kalian berkaitan dengan term ini ya. InsyaAllah saya akan cuba, kalau tak ada sini contoh yang saya akan cuba untuk berikan contoh ya, jangan risau. Okey.
Term yang lain, ta'addudu al-asbab wan nazilu wahidun. Banyak sebab yang berlaku, banyak kejadian yang berlaku, tetapi ayat yang turun untuk menjawab, memberikan jawaban kepada kes itu hanya satu saja. Ini agak mudah sedikit ya. Al-asbab, okay, the reason why, banyak. Tapi ayat yang turun satu. Okay, contohnya lah. Ini an Ummi Salamah radhiyallahu anha contohnya. Ya Rasulullah, la asma'ullah dzakara an-nisa fil hijrah. Ini Ummi Salamah, isteri baginda Nabi. Dia bertanya kepada Rasul, ya Rasulullah, la asma' Allah dzakara an-nisa fi al-hijrah. Yeah. I don't hear Allah mention woman fil hijrah, dalam hijrah. Fa'ansalallahu ta'ala, Allah menurunkan ayat untuk menjawab soalan Ummi Salamah itu. Anni la udhi'u amala amilan minkum min zakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Aku tidak menyanyiakan amalan kalian, sama ada kalian itu laki atau perempuan. Aku hitung semua, oi. Okey? Ya. Okey. Ini tem kedua, ta'addudun nasil was sabab wahid. Banyak ayat yang turun tapi sebabnya cuma satu. Okey? Itu kes pertama. Kes kedua, an Ummi Salamah radhiyallahu anha. Qalat qultu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma lana la nuzkaru fil Quran kama yuzkaru ar-rijal. Wahai Rasulullah, kenapa kaum wanita tak disebutkan dalam Al-Quran macam kaum lelaki disebutkan dalam Al-Quran? Okey. Jadi Ummi Salamah sebab bilik isteri baginda Nabi itu berada dalam masjid baginda Nabi. Jadi kalau baginda Nabi berkhutbah atau memberi ceramah dengan suara yang keras, maka istrinya dalam biliknya boleh mendengarkan ucapan baginda. Ini yang berlaku ketika itu. Jadi Ummi Salamah mendengarkan baginda Nabi membaca ayat ya ayyuhan nas innallaha yaqulu fi kitabih innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Sesungguhnya orang muslim dan muslimat wal mu'minina wal mu'minat ila qaulihi a'addallahu lahum maghfirah. Allah telah menyiapkan bagi mereka, sama ada laki dan perempuan, muslim muslimah, mukminin dan mukminah, apa ini? Maghfirah, keampunan dan pahala yang berlipat ganda. Tadi kita dah pelajari satu term kan, bahawa apa tadi term tadi itu? Al-ibratu bi umumil lafz la bi khususi sabab. Ya, jadi dalam satu sebab nusul kita tidak tengokkan kepada sebabnya, tapi kita tengokkan kepada tekstual ayat yang turun. Tengok inilah udiu, meskipun ayat ini turun untuk menjawab Ummi Salamah, tapi sebenarnya bukan untuk menjawab kerisauan Ummi Salamah, tapi juga menjawab semua kerisauan muslimah ketika itu dan masa sekarang. Jadi kalau ada muslimah masa sekarang yang mempertikaikan perkara wanita dalam Al-Quran, cakap macam Ummi Salamah cakap, aku tengok ayat Al-Quran lebih banyak berbincang mengenai laki-laki, perempuan macam tak ada, kalaupun ada sikit je, macam tu.
Atau dia mengatakan Al-Quran macam lebih mengangkat darjat dan status laki-laki berbandingkan perempuan. Inilah jawabannya. Itu maknanya jadi al-ibratu bi umumil lafz bi khusus sabab. Meskipun kedua kelompok ayat ini diturunkan untuk menjawab soalan Ummi Salamah, kerisauan Ummi Salamah, tapi sebenarnya juga menjawab kerisauan yang sama yang boleh berlaku pada wanita-wanita muslim sama ada pada masa itu ataupun pada masa sekarang, ya. Jadi ini boleh menjadi contoh kepada term tadi, ya. Adapun term yang kita pelajari di sini ta'adudun nasil, ya, banyak ayat yang turun tetapi sebab cuma satu, ya. Semua sebab ini datang daripada Ummi Salamah. Ini lagi ayatnya lagi. An Ummi Salamah. Ini Ummi Salamah agak cerewet sikit isteri baginda Nabi, ya. An Ummi Salamah radhiyallahu anha qala, dia lagi yang berkata, ya Rasulullah, taksur rijal. Ar-rijal berperang. Wala naksu. They are having a war. They struggle in war. Wala naksu. But we are women, just stay at home. Wa innama lana nisful miras. It is the first complaint, ya. Ini. Dia komplain lagi, Wa innama lana nisful miras. Dalam bahagian warisan pun kami hanya dapat 1/2 pula. Fanazalat. Turun ayat menjawab Ummi Salamah. Dan kerisauan yang boleh berlaku pada perempuan-perempuan lain lah. Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Janganlah engkau tergamak sangat nak mempunyai kelebihan macam kelebihan yang Allah telah bahagikan kepada sebahagian daripada kalian. Lirrijali nasibun mimma iktasabu. Lelaki punya bahagian tertakluk kepada usaha mereka. Wan nisa, ini. Perempuan pun punya bahagian tertakluk kepada usaha mereka. Turun lagi ayat yang sama tadi, ya. Innal muslimin wal muslimat ila akhiril ayat. Jadi ada 3 kumpul ayat. 3 groups of verses revealed to our prophet just to answer the question of Ummi Salamah. Tengok. Jadi ta'addudun nazil. Banyak ayat diturunkan tetapi sebabnya satu je, iaitu daripada Ummi Salamah. Syukur dapat Rasulullah dapat isteri macam ni, ya. Fawaid ma'rifati sababin nuzul. Faedah mengetahui sebab nuzul, ya. Inilah ma'rifatu sababin nuzul khairu sabirin li fahmi ma'anil Quran. So if you are going to know the meaning of the Quran, identify first. Is it the first reveal behind the event or not, ya? Apakah ada sebab nuzulnya atau tidak, ya? Macam tu. Okey. Kemudian asbab nuzul Quran. Linuzuli ayatin au ayat au surah kisman kismun yanzilu ibtidaan wa huwa alladhi yanzilu biduni sabab. Wa kismun thani yanzilu bisabab ay bihadisatin au suaya. Jadi betul lah. Jadi ada ayat yang turun tanpa sebab, ada juga ayat yang turun dengan sebab. Okey. Tunggu sekejap, ya. Saya nak cari apa yang contoh al-ibratu bi umumil lafzi bukan. Apa tadi, ya? Contohnya itu, ya. Ta'addudu ta'addudu al-asbab wan nazilu
wahidun. Ya. Oke. Ta'adduru al-asbab an-nazilu wahidun. Oke. Tak apa, nanti saya coba bagi contoh ya pada kesempatan lain lah. Oke, setakat ini ada yang nak bertanya ke? Ustaz, Hmm. nak tanya. Sila. Al-Mujadalah tu refer kepada siapa Ustaz? Siapa wanita yang dimaksudkan dengan Al-Mujadalah tu? Oh, al-mujadalah. Siapa ini? Ya ayuhan nabi. Dalam surah Al-Mujadalah ya? Coba baca ayatnya. Dalam surah Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashki ila Allah. Allahu yasma'u tahawarakuma warakuma. Innallaha. Oke. Ya. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innallaha sami'un basir. Jadi surah Al-Mujadalah ini boleh juga disebut dengan surah Al-Mujadilah. Jadi kalau kita menyebut, jadi dalam mushaf, sebahagian mushaf ada yang menyebutnya dengan surah Al-Mujadilah. Dalam buku-buku tafsir pun ada yang menyebutkan ya. Tapi kalau dalam mushaf kita kebanyakan Al-Mujadalah kan. Kalau Al-Mujadalah ia refer kepada perdebatan ya. Bukan sebenarnya nak berdebat ya. Tapi jidal ini biasanya kita artikan debat, tapi bukan debat ya. Dia hanya just nak apa ni ya, menyatakan argumen dia macam itulah. Kalau mujadilah dia refer kepada perempuan itu. Yang datang kepada baginda nak jidal. Tapi kalau mujadalah refer kepada perbuatan perempuan itu ya, yang nak jidal. Kalau mujadilah refer kepada perempuan itu ya. Okey. Perempuan itu adalah Khawla binti Tha'labah.
Ini berdasarkan daripada riwayat Sayyidah Aisyah. An Aisyah qalat alhamdulillahillazi wasi'a sam'uhul aswad. Laqad ja'atil mujadilah ila nabi. Ini saya baca apa ini? Buku saya. Ini buku saya. Tak nampak buku saya? Tak nampak, tak nampak. Tak nampak Ustaz, dia punya background. Okey, tak. Oh ya, background. Just, okey. Stop presenting ya. Okey. Nampak Ustaz, insan yang berkualitas. Ini Jadi ini buku merangkumi profil surah-surah 114 surah dalam Al-Quran ya. Ini terbit 2019 di penerbit USIM. Jadi buku ini merangkumi profil 114 surah ya. Jadi macam surah Al-Mujadilah, apa nama-nama surah Al-Mujadilah, Al-Mujadalah, kemudian dia turun di mana, Mekah atau Madinah, macam tu ya. Kemudian maqasid atau topik intipati perbincangan dalam surah ini macam mana. Kemudian apa kefahaman yang kita boleh tarik daripada nama surah Al-Mujadilah, dan banyak lagi perkara yang berkaitan dengan profil satu surah ya. Ini 114 surah ya. Jadi jadi saya baca semula ya. Surah Al-Mujadilah. Ya. Ya. Laqad ja'atil mujadilah. Jadi Aisyah mengatakan telah datang seorang perempuan mujadilah, nak berjidal kepada Nabi. Tukallimuhu wa ana fi nahiyatil bait. Perempuan itu berbicara kepada baginda Nabi, wa ana, dan saya Aisyah ketika itu berada di sudut rumah. Ma asma'u ma taqul. Aku tak mendengar apa yang dia cakap. Jadi perempuan itu tak besar suaranya. Fa anzalallahu azza wa jalla qad sami'allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Inilah Allah menurunkan perempuan itu. Jadi ini Khawlah binti Tha'labah ya. Ianya bersuamikan Aus bin As-Samit. Okey. Ini Aus bin As-Samit, dia ada penyakit ya. Dia penyakitnya penyakit kurang waras, tapi penyakitnya ini jadi ada masanya ia waras, ada masanya ia tidak waras. Kalau penyakitnya yang kurang waras ini tiba-tiba datang, maka Khawlah bin Aus bin Samit tiba-tiba dalam keadaan tak sadarlah dia zihar isteri dia. Anti alayya ka dhahri ummi. Jadi Aus berkata kepada Khawlah, engkau itu haram bagi aku menyentuh engkau macam haram bagi aku menyentuh ibu aku. Tapi dalam keadaan tak sadar, ini penyakit ya. Jadi ini turunlah ayat ini ya. Okey. Macam mana? Boleh faham? Faham Ustaz. Okey, alhamdulillah. Kalau you nak faham sangat, rujuklah kitab saya ni. Okey. Ya. Ada lagi yang nak bertanya? Ada lagi yang nak bertanya?
Tak ada Ustaz. ada. اوكي نكتفي بهذا القدر ونلتقي ان شاء الله في الاسبوع القادم.